Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada Malaysia Deadline. Kempen tamat darurat bergema di Pasar Seni malam tadi. Kempen tamat darurat mula turun ke akar umbi masyarakat negara ini apabila pengurusi jawatan kuasa kempen itu, Khalid Samad, turun berkempen di tengah-tengah ibu kota Kuala Lumpur malam tadi. Kempen itu dibuat sambil mereka menyantuni gelandangan di sekitar Pasar Seni atau Central Market Kuala Lumpur. Turut serta bersama Khalid adalah Setiausaha Agung Amanah, Datu Dr. Hatta Ramli, dan pemimpin Amanah Wilayah Persekutuan. Sekian berita, jangan lupa share, subscribe, dan like sekiranya Anda suka dengan konten seperti ini. Kita jumpa lagi, selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.